Malaysia turut mendapat kerajaan baru. 2020 turut menguji pasang surut politik tanah air. Tiada siapa menyangka selepas 22 bulan kerajaan pimpinan Pakatan Harapan yang diangkat pada PRU ke-14 yang lalu kini tumbang. Kerjasama politik baru Perikatan Nasional kini mengambil alih tampuk pentadbiran negara selepas drama yang mencemaskan rakyat tatkala kes COVID-19 terus naik mencadak di seantero dunia. Tan Sri Muhyiddin Yassin mengangkat sumpah sebagai Perdana Menteri selepas mendapat keyakinan majoriti ahli parlimen dan diperkenan Yang di-Pertuan Agong. Langkah Sheraton pembuka kepada babak pertama. Tadbir urus negara dilihat bercelaru seketika apabila Tun Dr. Mahathir Mohamad meletak jawatan. Keputusan tidak diduga rakyat kebanyakan itu membawa kepada tumbangnya Kerajaan Pakatan Harapan. Bagi mengelak pilihan raya umum mengejut di saat COVID-19, ahli-ahli parlimen daripada beberapa parti lain tampil menyatakan sokongan kepada Kerajaan Perikatan Nasional. Dipimpin Tan Sri Muhyiddin Yassin yang mendapat sokongan ahli parlimen daripada Bersatu, UMNO, PAS, GPS, STAR, PBS, sebahagian PKR dan juga Bebas. Kabinet baru terus bekerja bersungguh-sungguh mengembling segala keupayaan melawan musuh tidak kelihatan COVID-19. Istiadat pembukaan mesyuarat pertama penggal ketiga Parlimen ke-14 di Dewan Rakyat pada 18 Mei menyaksikan perubahan besar kepada kedudukan kerusi 222 ahli parlimen. Blok kerajaan dan pembangkang bertukar berikutan peralihan kuasa yang berlaku. Tambah lemah dengan kehilangan majoriti beberapa kerajaan negeri. Lebih parah apabila kalah di PRK Kimanis, PRK Chini dan PRK Slim. Kegagalan terus menghimpit pembangkang apabila tidak berjaya membentuk kerajaan negeri di Sabah pada pilihan raya negeri 26 September. Presiden PKR Datuk Seri Anwar Ibrahim sekali lagi menggemparkan negara dengan pengumuman mendakwa dirinya memiliki sokongan majoriti untuk menubuhkan kerajaan baru. Gegak gempita itu terhenti apabila Yang di-Pertuan Agong menasihatkan Datuk Seri Anwar supaya akur dan menghormati proses-proses perundangan seperti mana yang termaktub dalam Perlembagaan Persekutuan. Drama politik belum berakhir, undi tidak percaya terhadap Perdana Menteri pula dicanang dikala negara mahu membentangkan Belanjawan 2021. Baginda sekali lagi menasihatkan ahli politik untuk bermuhasabah agar negara tidak sekali lagi diheret ke kancah politik tidak menentu serta mempamerkan kematangan dalam berpolitik. Kepimpinan Negeri Perak turut haru biru apabila berdepan pertukaran menteri besar sebanyak dua kali dalam tahun ini sahaja. Sultan Nazrin Muizzuddin Shah bertitah keadaan itu bukan sejarah yang perlu dibanggakan. Dalam pada itu, kerjasama politik dalam Perikatan Nasional juga sering teruji. Natijahnya, di bilik mesyuarat, mereka boleh duduk semeja dan mencari kata sepakat. Akhirnya, Majlis Presiden semua parti-parti yang menyokong Perikatan Nasional ditubuhkan. Persoalannya, bersediakah Malaysia untuk diadakan PRU15? Tidakkah pilihan raya di Korea Selatan, India, Singapura, Amerika Syarikat dikala pandemik ini boleh dijadikan rujukan? Tidakkah PRN Sabah menjadi iktibar? Jangan kerana ada yang tamakkan kuasa, rakyat jadi mangsa. Juliana Syarin, TV3.